Ketika manusia kesemuanya menuju ke mahsyar orang bersembang dengan orang sebelah pun tidak ada manusia mukanya babi ada manusia mukanya keldai orang tuan-tuan orang ikut dosa ikut dosa masing-masing Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقره اعيننا محمد بن عبد الله الامين وعلى اله واصحابه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل الأقدة من لساني يفقه قولي اللهم اهد قلبي سدد لساني بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وبعد Pengurusi majlis مجلس berusaha pengurusi surau serta jawatan kuasa dan imam para pegawai seterusnya muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala sekalian saya dan kita semua akan melalui lima alam sekarang kita alam yang ketiga selepas alam ruh alam rahim alam dunia barzakh dan yang terakhir alam akhirat satu ketika dulu satu waktu dulu yang tak ada siapa pun ingat kesemua ruh pernah berhimpun di alam arwah alam alamul arwah berhimpun Ruh semua Nabi, Ruh semua Rasul, Ruh Fir'aun, Ruh Abu Lahab tuan-tuan bayang siapa pun sajalah kemudian Allah yang memilih dan mengarahkan untuk Ruh ini masuk ke dalam kandungan mengikut zaman dan perut ibu masing-masing duduk setempat bila sampai masa Allah pun arah 120 hari kan kandungan mula ada ada ruh ha, waktu tu Allah Ta'ala pun arah ha, masuk tiupkan arahkan malaikat untuk ditiupkan ruh ke dalam perut tersebut kemudian kita berada di alam rahim setiap alam adalah lebih sukar daripada alam yang sebelumnya Setiap alam adalah lebih sukar dari alam sebelumnya Sekarang ni dunia ni malam ni ni bumi dunia Dunia ni susah Lebih susah daripada alam rahim Sikit masa lagi kita akan berpindah ke alam barzakh alam barzakh lebih susah kalau orang miskin kata sekarang pun susah dah ustaz hari-hari pening fikir duit fikir kerja anak-anak kalau masuk barzakh orang yang mati suul khatimah daripada hari pertama tu yang suul khatimah mati dalam keadaan yang tak bagus Daripada hari pertama Dia akan disiksa Nabi sebut Sehinggalah Israfil meniupkan sangka kala Yang pertama Saya sebut satu je contoh siksaan Yang berterusan tu Antaranya kata Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam Nabi tengok Ni Nabi tengok dengan mata Kepalanya sendiri dalam mimpi dan mimpi para rasul itu hak benar dan wahyu. Nah, Nabi kata aku melihat di alam barzakh sekumpulan manusia. Berada di dalam sebuah rumah api yang tertutup. Api itu dinyalakan di dalam rumah itu. Dan manusia-manusia itu terkepung di dalamnya. Sedang api menjulang-julang di dalam rumah itu sendiri. Maka terapung-apunglah lelaki dan perempuan-perempuan yang telanjang di dalam rumah tu Mereka kekal begitu Sehinggalah kiamat dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala Hak mana susah lagi? Hak dunia ke hak tu? Yang tu Sangat suskar Dan kehidupan alam selepas itu jauh lebih sukar Iaitulah alam akhirat Fasa pertama alam akhirat Namanya mahsyar Yang tajuk malam ni lah no? Saya batuk ni Saya kalau dia start Tak berhenti ha, Ni tak start ni eh? Tuan-tuan doa lah Kan ha. Tadi dia pun bisik sampai 9.30 Takat mana yang ni lah no? Ha. Mahsyar 4 jam Sampai ke 12 Sampai ke 12 Uh, kalau nak dengar semualah no? Empat jam Panjangnya cerita mahsyar Islam ke Tak Islam ke Yang dengar ceramah ni Bukan dalam surau ni Tentang no? Dalam Youtube lah ni Yang bukan Islam pun dengar Mereka pun tanya kan Betul ke Ustaz Boleh naik buruk sampai ke atas Macam mana Ustaz Tak guna minyak Orang bukan Islam pun dengar ceramah sekarang ni. TV3 Halaqah Hijrah semua tu dia dengar, dia tengok. Percaya ataupun tak percaya, perjalanan mahsyar yang panjang itu akan dilihat. Panjang tak panjang mahsyar ni ialah Nabi sebut di dalam satu hadis, Nabi kata, kita boleh bayangkan panjang mahsyar itu sebab Allah akan panggil seorang-seorang. Bukan berkumpulan, bukan panggil umat Muhammad mai depan, okey timbang ramai-ramai, tak. Ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu. Laisa bainahu wa bainahu turjuman. <tid> Tidak ada seorang pun di kalangan kamu Melainkan dia dipanggil seorang demi seorang Dia dengan Allah berbicara terus Tanpa ada penterjemah dan perantara Seorang-seorang Hari ini 2019 Manusia ada 7 bilion Manusia ada 7 bilion Tuan-tuan, bukan seluruh manusia. Tuan-tuan bayang, kalau seorang setahun je timbang amalan dia, seorang setahun saja. Hak hari ini punya orang. Tak termasuk lagi 100 tahun lepas, tak termasuk lagi orang yang hidup 100 tahun akan datang. Yang hidup sampai malam ni ada 7 bilion. Kalau berdiri seorang setahun saja, maksudnya berapa tahun? 7 bilion tahun. Maka kehidupan mahsyar Lebih sukar Daripada kehidupan barzah Benarlah yang disebutkan oleh para sahabat Setiap alam itu Lebih sukar daripada alam yang sebelumnya Susah Sebab tu orang kalau selalu ingat akhirat Dia nak buat apa pun Dia menunggu, teringat mahsyar waktu makan ke, duduk dalam layak ke, dia duduk atas katil ke, dia duduk di dapur ke, dia keluar pergi kerja ke, dia teringat mahsyar. Wih panjang. Maka dia akan melakukan persiapan untuk menghadapi mahsyar yang panjang. Istibat persiapan. Peta alam ni tuan-tuan, perjalanan alam ni sekarang dunia, bumi. Bumi yang lebih luas alam semua alam ni akan hilang Ini menarik ni Satu hari selepas semua dah dapat kunci masing-masing dalam syurga dan kunci neraka Semua dah dapat kunci masing-masing dalam syurga dan neraka alam ni tak ada Bukit, gunung, laut, sungai, pokok, jalan, masjid, rumah, bintang, matahari, bulan Tak ada Kemana dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala idza kuwirat wa idza nujumun kadarat ayat-ayat kiamat itulah yang tu tajuk ceramah lain kiamat no, tajuk suasana kiamat. Nah, itu tak panjang sangat, dua jam saja. Kau nak dengar tu loh? Baru baru tambah ni. Suasana kiamat dua jam. Yang tengok kiamat hanya kafir totok sahaja. Kafir original saja yang melihat kiamat. Sesiapa yang menyaksikan kiamat, ketahuilah dia adalah penduduk neraka jahanam yang kekal dan takkan keluar selama-lamanya hati-hati kiamat tu trailer kiamat no ha, saya bagi seminit dah tu hak lain cari sendiri no ha. kemudian alam ni selepas alam ni uh, kiamat manusia akan bangkit dibangkitkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala selepas ditiupkan sangkakala yang pertama. Sangkakala ada pendapat kata dua dan ada ulama kata tiga. Saya hurai yang dua punya, lebih kurang aja. Yang dua. Dekat dengan kiamat beberapa hari atau beberapa jam sebelum kiamat ni ni saya pi hujung lah ni sebab nak masuk mahsyar beberapa hari atau beberapa jam sebelum kiamat keluar angin <coughs> sejuk angin tu bila kena orang Islam mati orang Islam Allah nak matikan keseluruhan orang Islam sebab sebentar lagi akan berlaku kiamat sesiapa yang ada di dalam hatinya sibik pigot tu kan sesiapa yang ada di dalam hatinya iman sebesar zarah maka dia akan mati dengan angin sejuk itu besar zarah saya tak mengurai panjang jadi panjang tu semua suasana kiamat angin tu keluar dia pusing satu bumi ni kena orang beriman Islam mati kalau tak mati bermaksud orang itu besar zarah pun tak ada iman dalam hati dia zarah ni besar mana ustaz tuan-tuan ambil pasir seketul ambil pasir seketul bagi seribu ah ha, satu tu ah ha, itulah zarah Zarah ni tak boleh ditengok dengan mata kasar Tidak dapat dilihat dengan mata kasar Ada pesawat tu pun akan mati dengan angin tersebut Sebab itulah <coughs> Yang tak mati dengan angin tu Bermaksud dia adalah kafir tulen Yang kekal dalam neraka jahannam Yang takkan keluar buat selama-lamanya Hari ni ada 7 bilion orang Tuan-tuan, berapa, berapa yang Islam dan berapa yang tak Islam? 7 bilion, 5 tak Islam, 2 saja Islam. Tuan-tuan bayangkan 5 bilion ni, hak hidup hari ni ni, mereka ni bila mati kesemuanya kekal selama-lamanya. Khalidina fiha. Boleh bayangkan? saya nak ajak tuan-tuan bayang satu benda je bila orang masuk syurga langkah kaki kanan langkah kaki kiri masuk syurga dia akan keluar ke tak keluar? siapa yang masuk neraka ada kemungkinan sebahagiannya boleh keluar orang pakat kata lega dia ni lega sehari di akhirat seribu tahun dunia dia punya panjang dia Sari dunia 24 jam nak habis sari nak habis sari di akhirat 1000 tahun dunia Adakah orang masuk neraka sari Neraka ni bukan duduk tengah panas Neraka ni duduk dalam api duduk dalam api saya nak ajak tuan-tuan berfikir satu benda daripada daripada kecil saya berfikir dan tiada jawapan sampai malam ni. Pendek aja iaitu lepas semua orang masuk syurga takkan ada siapa yang keluar. Mustahil. Maka kita pun tinggal di dalam syurga selama-lamanya. Baju kita tak rosak. Muka kita tak kedut. Umur kita tidak bertambah Muda selama-lamanya Sihat selama-lamanya Kaya selama-lamanya Mulia selama-lamanya Lepas sejuta tahun duduk dalam syurga Sampai bila? Ni soalan Tambah sejuta tahun lagi Selepas sepuluh juta tahun duduk dalam syurga Sampai bila? Sampai jadi apa? Tambah 100 juta tahun lagi. Selepas 100 juta tahun duduk dalam syurga, sampai bila? Selepas 1 bilion tahun di dalam syurga, sampai jadi apa Ya Allah? Kami ni. Kalaulah duduk dalam syurga selama-lamanya pun akal sudah tidak boleh berfikir apatah lagi yang duduk dalam neraka walaiyah dzibilah selama-lamanya. Cerita tak sat kiamat. Kiamat. Bila berlaku kiamat, ni cerita kiamat ni. Orang-orang Islam semua mati, kemudian malaikat Israfil pun tiup sangkakala. Malaikat Israfil ni lebih besar daripada Jibril alaihissalam. Nabi pernah melihat beliau Kata Rasulullah Aku melihat Israfil Sedang memikul sangka kalah Memegang sangka kalah Sangka kalah itu telah pun berada di mulutnya Muka Israfil ketika itu sedang didongakkan ke atas satu kakinya tertampan di depan dan satu kakinya tertampan di belakang. Menanggung berat sangka kala itu. Jarak dari telinga ke bahunya ialah 70 tahun perjalanan. Ni pergi sini. Kita berapa tahun? Jarak telinga ke bahu kita berapa tahun? Berapa tahun apa ni? Ada orang 10 meter. Subhanallah. Tu bila boleh tengok Israfil ustaz? Nak tanya soalan tu juga tu. Bila boleh tengok Israfil? Saya jawab. Saya boleh jawab. Insya-Allah jawapannya semua makhluk yang bernyawa akan dihimpunkan serentak di mahsyar. Satgi tu cerita satgi. Tu hak episod 86 tu. ni baru episod 1 eh. Cerita Mahsyar baru episod satu Kan drama petang-petang banyak episod Sampai 90, 100 lebih Kan? Ustaz tengok apa? <laughs> tak ada masa lah nak tengok Subhanallah Israfil Lebih besar daripada Jibril Jibril pun 600 sayap Sayap Jibril dia buka tutup utara sampai selatan tutup. Kalau dia buka Israfil Israfil ni lah tugas dia tiup sangkakala. Sekali dia tiup tak berbaki orang yang bernyawa. Bukan orang, makhluk yang bernyawa. Sekali dia tiup tak berbaki yang bernyawa. Sekali dengan malaikat kau ustaz. Sekali dengan malaikat. Fasa'iqa man fis samawati wa man fil ard illa ma sya' man Semua mati yang duduk di langit, yang duduk di bumi. Berbaki siapa ustaz? Tak berbaki siapa pun. Sekali dia tiup. Sekali dia tiup tuan. Subhanallah. Nah. Dahsyatnya suasana kiamat tu Allah tak tunjuk ke orang beriman, orang Islam tak tunjuk. Sebab orang, orang, kafir yang melihat suasana kiamat kalau mengandung keluar bayi tu punya takut terkeluar bayi tu di bawah. Tak payah terang. Bukan bayi tu keluar untuk melihat kiamat kerana ketakutan dan menggigil si ibu tadi melihat suasana kiamat habis tiup sangka kala yang pertama sampailah malaikat-malaikat semua diwafatkan oleh Allah sampai giliran malaikat Israfil pun malaikat maut cabut nyawa dia tu malaikat maut lagi lagi dahsyat Israfil pun dia cabut nyawa kan ha. tak payah risau kesemua malaikat ini kita akan lihat semua malaikat ni kita akan lihat di mahsyar akhirnya tinggal malakul maut dengan Allah Azza wa Jal maka Allah mengarahkan kepada malaikat maut Israel lah Maut ya malakal maut matilah kamu wahai malakal maut mati Siapa yang ada di dalam wujud ini ketika itu di dalam nak kata alam-alam dalam wujud ni Ketika itu Allah Subhanahu Wa Taala seperti keadaan asal Allah sebelum Allah mencipta Lalu Allah bertanya ketika itu <tuh> Yang ni Allah cerita dalam Quran, aku tanya soalan ni. Waktu tak ada nyawa yang bernafas di dalam alam ini. Allah Ta'ala kata. Aku tanya, limanil mulkul liau. Hari ini cuba kalian jawab, kerajaan dan kekuasaan milik siapa? Tak ada siapa boleh jawab. Tiada malaikat, tiada nabi, rasul, tiada manusia, tiada jin, tiada iblis bahkan. Syaitan pun semua mati Sekali dengan iblis Binatang tak berbaki walaupun seekor semut Bila Allah tanya Tak ada siapa pun jawab Ketika itu kata Allah Aku sendiri yang jawab Lillahi'l-wahidil-qahar Kekuasaan dan kerajaan hari ini milik Allah Siapa yang berkuasa? Allah betapa mulianya orang yang mengagungkan Allah kerana hanya Allah yang akan kekal selama-lamanya tak musnah kemudian langit digulung tebal setiap langit 500 tahun perjalanan ada 7 lapis langit Allah sebut dalam Quran Yauma natwi as-samaa'a lil kutub Pada hari itu selepas ditiup sangkakala yang pertama kami gulung langit-langit langit Allah gulung gulung macam mana tu katai sijin lil kutub seperti mana lembaran-lembaran digulung Ni susah ke senang kita gulung ni? Senang je. Ah ha, begitulah kuasa Allah. Walaupun tebal langit tu 500 ton perjalanan. Punyalah luas tuan-tuan alam langit. Gulung. Kemudian Allah pun arahkan Israfil untuk tiupkan sangka kala yang kedua. Yang ni lebih menampakkan dan menyedarkan kita semua tentang kuasa Allah Subhanahu Wa Taala. Apa dia? Thumma nufikha ukhra. Kemudian Allah menghidupkan Israfil. Unfukh ya Israfil. Tiup sangka kala kamu wahai Israfil. Malaikat Israfil pun tiup. Is sangka kala ni benda. Bentuk macam mana? Wallahu a'lam. Nanti bangkit kita akan tengok. Yang saya cerita malam ni, malam ni bukan tuan-tuan akan ingat malam ni. Sampai masuk syurga pun ingat sampai masuk neraka pun ingat. Yang tu kena cerita syurga neraka pula. Tajuk lain pula yang tu. Kehidupan dalam syurga. Pendek sikit. Sejam setengah. Tuan, tuan duduk dalam syurga nanti, duduk dalam syurga nanti, apa hak ilmu tuan, tuan ada dalam dunia ni, semua bawa pilihan syurga. Hak buat roti canai sampai dalam syurga Dia kerti buat roti canai Tapi dia tak buat dah lah Bidadari banyak Nuh pekerja pun ramai Dia tak dia tak tebak lah Cikgu matematik sampai masuk dalam syurga Dia tahu Pai tu apa dia Bukan buah peh Algebra semua tu Sampai dalam syurga dia akan ingat Maka ceramah hak malam ni ni Hak saya sebut ni Sampai dalam syurga Tuan-tuan akan ingat insyaAllah Betul Menarik cerita syurga Tuan-tuan dengar lah cerita syurga Subhanallah no? Allah arah mereka israfil tiub Fa'idhahum qiyamun yanzurun Kemudian diturunkan Cecair Titisan-titisan air Macam hujan ni eh. Maul hayah Air kehidupan Yang apabila kena sulbi Anak Adam Sudang sulbi duduk belakang ni cik. Bila titisan itu kena sulbi itu Tulang itu mula membesar Sampailah jadi orang jadi orang macam mana ustaz? Macam mana tuan-tuan malam ni Macam tu lah tuan-tuan akan berdiri di padang mahsyar. Dengan rupa yang sama Warna kulit yang sama Berat badan yang sama Seperti yang disebutkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. ini cerita mahsyar ha? Baru episode satu lagi nah. Kan? Ha, memang tak habis pun saya akan cerita yang penting-penting sajalah no? subhanallah turun mayaya, kena kat tulang sulbi kita, tulang tu dia besar dia besar, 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 besar jadi orang antara makhluk-makhluk yang paling awal akan bangkit selepas ditiupkan sangka ka'la yang kedua ialah mereka yang dikebumikan di perkuburan Baqiyah. Tuan-tuan, ada orang cita-cita dia mati di Madinah. Saya baru beberapa hari lepas ada orang WhatsApp kan. Pasal meninggal di Madinah, tak payah ceritalah tu. Noh. Ha, meninggal di Madinah. Mati tuan-tuan, mati ialah satu benda yang tak boleh pilih. Ni trailer tajuk Barzakh. Ha? Barzakh 3 jam. Mati ialah satu perkara yang tidak boleh dipilih. Sekaya apapun orang itu, semasyhur apapun orang itu. Kalau dia mati dalam keadaan dia sujud, bermaksud itulah yang dipilih oleh Allah. Dia tak boleh munafik Mati ni dia tak boleh munafik Kita kata orang dia baca Quran waktu Ninggal Kita kata Ish munafik dia ni ni Semua orang kenal dia Tak boleh Orang tak boleh pilih cara untuk dia mati Kan Baca Quran 8 jam Kalau Allah Ta'ala kata dia meninggal Pukul lain Jam lain Dia meninggal jam lain Pulun baca dia Ingat dia nak mati hari tu So, sampai tujuh jam baca ah taklah bagi dia mati esok bukan waktu baca Quran waktu buat benda lain kerana mati itu Allah yang pilih waktu Nabi ajar Allah makhtim lana bihusnil khatimah hak tu tajuk mati kemudian bangkit makhluk pertama bangkit makhluk pertama bangkit namanya Muhammad sallallahu alaihi wasallam Nabi bangkit Kemudian penduduk bakiang akan mula bangkit oh, Sayyidina Abu Bakar Omar Confirm lah Nabi bangkit Sayyidina Abu Bakar dengan Omar pun bangkit Nabi kata waktu aku bangkit Bangun itu aku melihat ke atas Dan aku melihat Musa sedang berdiri Baru duduk tengah berdiri Lepas Nampak tak? Ha? Lepas tu kita-kita ni ustaz Semua bangkit Saya akan bangun Tuan-tuan akan bangun Bukan bangun pelan-pelan tuan-tuan. Fa'idhahum qiyamun yang zurun. pat bangun. Bukan bangun macam ni. Daripada baring tu, melompat bangun macam tu. Lepas tu buat apa? Selepas itu melihat kanan ke kiri. Depan dan belakang. Ni apa dia lah? Bukan tanya. Lepas tu yang tahu ustaz Orang yang pernah belajar Dia tahu selepas tiup sangkala Akan bangkit di padang masyar Dia akan tanya ke? Dia tak tanya Sebab setiap orang akan bawa Sebanyak mana hak ilmu dia tu Maka yang tahu perjalanan mahsyar Sampai di mahsyar dia tahu perjalanan Cuma mulia ataupun hina dia Yang tu bukan berdasarkan ilmu Yang tu berdasarkan ibadat dia Cuma dia tahu perjalanan. Saat lagi nak berjalan. Saat lagi kita nak pergi sana. Kemudian macam ni. Yang yang tuan-tuan akan dengar ni saat ini ni. Yang saya akan ringkaskan malam ni. <coughs> Bangun. Fa'idhahum qiyamun yang zurun. Bangun belum empat. Nabi sebut kepada Sayyidatuna Aisyah. Yuhsyarun nasu. Dibangkitkan manusia di padang mahsyar. Hufatan uratan ghurlah tidak bersliper tentang bayang boleh bayang tidak bersliper uratan telanjang bogel tanpa seorat benang ghurlah ghurlah ni ghairu makhtunin tidak dikhatankan malu sayyidatuna Aisyah dia tutup kepala dia dia kata ya Rasulullah Ketika tukan laki-laki dan perempuan ada Kalau kesemua tak berpakaian Orang laki-laki akan melihat orang perempuan Lalu jawab Nabi SAW Ya Aisyah Wahai Aisyah Ketika manusia kesemuanya menuju ke mahsyar Orang bersembang dengan orang sebelah pun Tidak Bukan tengok Yawma yafirrul mar'u min akhi Waktu berjalan nak menuju kepada mahsyar yang jauh Yang lama Yang panas Apabila seseorang itu melihat muka abangnya Selisih dengan adik dia Nampak kakak dia Bukan kata tengok Tegur satu perkataan pun tidak Lari dia Tengok tu macam tu. Wa ummihi wa abih bukan abang dan kakak adiknya. Dia nampak ayah dia kadang kala berjalan. Ada orang dia berjalan tu nampak ayah daripada jauh selisih dengan ayah. Ada orang tak selisih dengan siapa pun di mahsyar waktu berjalan pi. Tak berselisih dengan seorang pun ahli keluarga dia. Seandainya selisih dengan ibunya dia nampak ibu dia Maka dia akan tengok Lepas tu dia akan pandang ke lain, ke lain. Ibunya akan tengok dia Ibu dia pun tengok ke lain Yawma yafirrul mar'u min akhih Wa ummihi wa abihi Wa sahibatihi wa banih Allah sebut dalam Quran Abah Allah sebut dalam Quran Suami tengok isteri Isteri tengok suami Suami paling ke lain Isteri paling ke lain kalut dan beratnya suasana di mahsyar kalut bangkit tuan-tuan kita pun tengok kanan kiri pun lepas tu tanya apa dia ni soalan soalan tuan-tuan bangkit-bangkit tuan, tuan akan tanya ni, ni apa ni kita ni jadi apa ni sekarang ni benda apa kata Nabi SAW ila sahabat tanya ya Rasulullah ila ain ke mana Nabi sebut ila ardil mahsyar semua akan berjalan menuju ke padang mahsyar. Mahsyar ni apa? Senang saja. Mahsyar ialah tanah lapang. Yang akan memuatkan semua makhluk yang bernyawa. Tadi kita sebut hari ini 2019 ada 7 bilion orang. Tuan-tuan yang pernah buat haji, wukuf di Arafah yang pernah berdiri di di tengah-tengah 2 juta orang dia boleh bayang. Baru 2 juta tuan-tuan ah, -tuan, eh? baru 2 juta. Siapa yang pernah berdiri wukuf di Arafah waktu berimpun 3 juta orang tu, 3 juta orang tu, hak lain duduk di kemah. Lagi 2 juta ni duduk di jalan, di Jabal Rahmah, di masjid apa semua ni. Tuan-tuan tengok di depan Tak tahu tang mana habis Nampak orang berpakaian ihram Tuan-tuan tengok di belakang Tak tahu tang mana habis Nampak orang pakai ihram Baru berapa juta? Tiga Dua Hari ini punya orang berapa bilion? Tujuh bilion Tuan-tuan hari ini punya orang saja Hari ini saja punya orang 2019 kalau berdiri dalam semenanjung ni tuan-tuan Berdiri dalam semenanjung ni Penuh daripada perlih sampai ke Johor Penuh Tolak pokok, tolak gunung, tolak bukit, tolak sungai Berdiri saja Penuh tujuh bilion Ish luah Ustaz Mahsyar Memang luah Tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian, mahsyar ni bukan orang saja. Ada lima makhluk, semua bernyawa, kesemua ni berimpun serentak di mahsyar. Dia bukan lepas selepas sejuta tahun baru kawan umai, bukan. Serentak. Makhluk tadi nombor satu, malaikat. Nombor dua, manusia. Nombor tiga, jin nombor empat syaitan lain eh? jin syaitan lain siapa selain saya sebut muqadimah sikit ya alam jin jin ada timbang tak tuan-tuan pahala dengan dosa jin ada maka jin ada tak masuk syurga ada ada masuk syurga ada jin masuk neraka syaitan syaitan timbang nak amalan tak timbang semua neraka dia bangsa lain-lain Jin lain Jin mukallaf Macam manusia Syaitan dia tak mukallaf dah dia memang ahli neraka Mak dengan pak dia Sekong ya Nama Iblis Yang tu lah mak Yang tu lah pak Iblis ha, Yang tu syaitan Lain lah ha? ha. Syaitan ni anak-anak Iblis Malaikat Manusia jin, syaitan, tuan-tuan apa nama lima? Allah sebut dalam Quran. Selalu baca tapi jarang tengok tafsiran dan huraian dia. Allah sebut dalam surah At-Takwir, "Idza syamsu kubirat" sampai ayat "Wa idzal wuhushu husyirat". Dan di mahsyar nanti jangan terkejut. Saya dan kita semua, semua binatang dibangkitkan oleh Allah. Ada orang masuk syurga buat baik dengan binatang. Ada orang masuk neraka buat jahat dengan binatang. Semua binatang yang kita buat baik ataupun kita buat jahat akan dibangkitkan di padang mahsyar. Hati-hati. No? Sengaja-sengaja tendang, sengaja-sengaja tembak, sengaja-sengaja katok dengan penyapu, Hati-hati. Kesemua binatang yang ada dalam alam ni tuan, tuan bayang start daripada zaman Nabi Adam punya binatang sampai hari ni binatang saja banyak mana di mahsyar <coughs> ya Allah serangga saja tuan-tuan ratus ribu jenis bukan bilangan lah jenis dia ratus ribu Luah mana mahsyar Kata Rasulullah Mahsyar ni tanah lapang Bersih Satu riwayat kata warna putih Satu riwayat kata warna koko Koko roti tu Roti yang mula, mula panas sikit tu kan Warna koko tu Dia lapang Tak ada tinggi Tak ada landai tanah rata lapang saja maksudnya Allah Taala buat lain ustaz tempat tu Allah buat lain tempat tu tapi di bumi ni juga <tik> Yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawati wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. Allah Taala ubah bumi ni jadi rata. <tik> Buang pokok, buang rumput, buang laut, buang sungai, buang tasik, buang bangunan, buang rumah, buang gunung, buang bukit, tanah rata, satu warna saja, semua manusia berdiri. Ke semua jin berdiri. Dan ke semua binatang berhimpun di situ. Tak boleh bayang tuan-tuan. Kata Nabi dalam keadaan tidak berselipar. Ni orang ah, ni keadaan orang. Selipar tak pakai, pakaian tiada, ghurla tidak dikhatankan. Ada orang bila dia bangkit nak pi ke mahsyar. Ada ada orang bangkit-bangkit terus duduk di mahsyar, tak ada. Semua bangkit selepas sangka kalah kedua dia kena berjalan ke mahsyar. Tiga je cara manusia menuju ke mahsyar. Start daripada Nabi Adam sampai ke Firaun, sampai ke Namrud, sampai ke Nabi Yusuf sampai <coughs> tiga cara. <coughs> Ada tiga cara. Nabi sebut dalam satu hadis sahih sinfun mushah jalan kaki. Jalan lah. Tuan-tuan tak pakai kasut, tak pakai slipper. Jalan 10 km. Jadi apa? Tak kaki. 10 ah, ha? bukan 1000 ah, ha? baru 10. Jalan. Nabi sebut kumpulan pertama berjalan. Hak ni orang Islam. Biasa-biasa ni. Dosa pun buat, pahala pun buat. No? Ketum pun ketum, semayang pun semayang. Tapi pergi beli ketum. Balik semayang pergi beli. Singkah. Sat dosa, sat pahala, sat dosa. Macam tu lah, on off. Nabi sebut kumpulan kedua. Yang ni orang-orang Beriman para nabi, para rasul, siddiqin, syuhada, para ulama rabbani sinfun rukbana. Pergi ke mahsyar naik binatang tunggangan. Binatang apa? Wallahu a'lam. Tapi tak letih eh. Grup kedua ni tak letih. Dia bangkit tengok ada dah Allah Taala sedia naik pergi. Ada yang satu binatang dia naik seorang, ada yang satu binatang tu naik dua orang. Sebahagian ulama sebut binatang yang kalian buat korban, binatang itulah yang akan menjadi tunggangan kita. Umur 62 dah, korban sekali tak pernah buat. Ah ha, tu kena dua tiga orang, pi pi ya. 59 dah umur korban sekali tak pernah Bek tangan banyak baju mahal banyak pergi berjalan banyak habis 7-8 ribu banyak berbelah-belah ribu pun habis banyak tempat korban sekali pun tak mau buat lagi pakat senang lah saya dan kita semua malam ni nombor dua pi ke Masyar, naik binatang tunggangan. Hak ni geng VVIP. Adakah semua nabi dan rasul? Tidak. Ingatlah. Orang biasa macam kita, insya-Allah boleh hidup syurga firdaus, satu syurga dengan para nabi dan rasul. Boleh. Ada dalil dia. Satu syurga. Kalau para nabi dan rasul boleh dapat binatang tunggangan, orang biasa tapi soleh boleh dapat dia pun naik juga dan Nabi pun sebut kumpulan yang ketiga berjalan ke mahsyar menggunakan muka dan kaki naik ke atas sinfun yamshuna ala wujuhihim sahabat dah dengar ni kan? sahabat tanya ya Rasulullah macam mana orang nak berjalan dengan muka Sedangkan kita semua berjalan dengan kaki Nabi kata kat sahabat Dulu waktu duduk di dunia Siapa yang bagi berjalan dengan kaki? Sahabat sebut Allah Nabi kata Allah jugalah yang akan menghentak-hentakkan muka mereka Berjalan dengan muka mereka Menuju ke masyarakat Jalan dengan kaki pun dah berdarah-darah dah kaki Apatah lagi muka tu dihentakkan Kaki naik atas Muka dihentak Muka ni dihentak di tanah Bang Bang, bang. Hancur muka tu nak sampai Hak ni orang-orang yang kafir Semua orang kafir Berjalan mukanya di bawah Kakinya di atas Walaiyahzubillah Jalan Dah telanjang duduk sentuh lah Jalan sampailah di mahsyar. Akhirnya sampai di mahsyar. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, bila sampai di mahsyar, tengok di depan, kita nampak benda. Maksudnya nampak boda. Ada. Sekejap saya sebut. Benda apa kita nampak? bila semua penduduk mahsyar pandang kanan tuan-tuan <coughs> berapa juta bilion makhluk di mahsyar ada jutaan bilion makhluk di mahsyar tuan-tuan pandang kanan tak tahu tang mana ujung tak nampak orang jin syaitan binatang malaikat mana? malaikat semua di atas Wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa. Tu ayat mahsyar lah tu. 49 tahun dah baca. Malam ni baru tahu. Lu baca ayat tu juz amma. Wajaa yauma idhim bi jahannam. Neraka jahannam diseret bot mai duduk depan mahsyar. Sebab tu saya sebut tak sat tengok depan nampak wader nampak benda. Paling pi kanan tak tahu tang mana hujung. Tak nampak tang mana hujung, ramainya makhluk. Tuan-tuan dan nak sembang lagi. Sembang apa semua. Wa khasha'atil aswatu lirrahman. Keadaan di mahsyar adalah senyap-senyap sunyi. Macam ni. Tonton baru tengok dengar ni ni malam ni baru duk dengar cerita mahsyar pun sunyi dah. Tak duduk di mahsyar lagi. Baru dengar cerita mahsyar dah sunyi dah. Duduk di mahsyar? Tonton tengok kiri tak nampak hujung. Ramai sangat makhluk. Tengok belakang tak nampak hujung. Bercampur-campur. Di antara binatang dengan jin dengan <coughs> manusia campur Tengok depan nampak penghujung Apa dia? neraka Jahannam Dia tak nampak Ni Neraka neraka Jahannam ke neraka apa kah, Bentuk dia Alam neraka yang luas ni tuan-tuan Bentuk dia semua ke bawah Syurga dia ke atas Dia bertingkat-tingkat-tingkat tinggi Setiap syurga tu dia Besar lah Setiap orang dapat istana yang besar, lagi tinggi kedudukan orang tu, syurga dia lagi atas. Tingkat 10, tingkat 11, tingkat tinggi-tinggi. Neraka dia menjunam ke bawah. Pernah malaikat melemparkan satu batu, zaman Nabi baru sampai batu tu. Bunyi bong, bunyi. Sahabat tanya ya Rasulullah, bunyi apa tu? Nabi sebut batu tu baru sampai. Dikerak dan lantai neraka dia dalam neraka ni dalam dan neraka jahanam warnanya hitam gelap gulita bila heret main neraka jahanam <coughs> letak di mahsyar mereka akan melihat letusan-letusan api nah letusan-letusan benda kalau panah kan dia naik pum menuju atas tu innaha tarmi bi shararin kal qas oh, sebut dalam Quran sesungguhnya api neraka jahanam melontarkan letusan-letusannya ke atas satu kali dia meletus sebesar istana api kita pom tu kan pom ini besar istana kemudian nabi tambah nabi kita bahkan sebesar negeri, sebuah negeri api neraka jahanam tu bila dia meletup tu pom dia naik ke atas semua penduduk masyar boleh tengok pom dia meletup sebesar sebuah negeri baru dia punya letusan bukan api dia lagi tu baru ekor-ekor terduduk penduduk terduduk penduduk mahsyar ketika melihat api itu terak ke bawah tersembam ke bawah tersembam ke bawah di mahsyar ada satu kumpulan yang paling celaka tidak ada yang boleh melawan kecelakaan mereka mereka ni tuan-tuan tak dan timbang amalan neraka jahanam buat keluar lidah dia sambak masuk wal'ayyadzubillah dia kalau orang lain ahli neraka pun <coughs> timbang dulu <coughs> timbang dulu Dah timbang apa <coughs> Baru masuk neraka ha? Ya? <coughs> baru masuk neraka Hak paling celaka sekali di masyarakat tak dan timbang apa baru duk tunggu ni baru duk tunggu baru semua pakak duk sampai duk sampai duk sampai duk sampai makhluk duk sampai berimpun berimpun kuih banyak kuih banyak depa ni kena sambak dah punyalah jahat walau ya zibillah nasalullah assalam bil lancarkan tabung ah abah masjid surau mohon untuk lancarkan tabung saya berhenti ke saya terus saya terus orang baru nak minum air alhamdulillah atamanihi <tuh> min ghairi haulin minni wala quwwa <tuh> Uh, kita melancarkan tabung wah oh, tu dia depa pun punya pekerja depa pun. satgi <tuh> wak balik rumah pula satgi ya <tuh> ni <tuh> no tabung untuk pembangunan surau dan program lah insyaallah Semua sampai. Kemudian bila sampai di mahsyar malaikat di atas. Tuan-tuan sekalian, bilangan malaikat lebih banyak daripada bilangan semua makhluk. Kaedah ada satu hadis daif. Bilangan malaikat lebih banyak daripada bilangan semua makhluk. Tuan-tuan campur bilangan binatang, jin, syaitan, manusia. Banyaknya malaikat. Subhanallah. Banyak bilangan malaikat di atas. Dan malaikat ni sifat mereka disiplin dan baik. Nanti kalau bila tuan-tuan macam la ni la ni sekarang ni di Baitul Ma'mur Iman sampai malam ni di Baitul Ma'mur <coughs> Baitul Ma'mur ni Kaabah para malaikat <coughs> sampai malam ni <coughs> sehingga malam ni ceramah ni <coughs> para malaikat sedang tawaf di Baitul Ma'mur dan kesemuanya berada dalam barisan tawaf ikut barisan elok Kalau malaikat sujud, mereka juga akan berada dalam barisan. Ini Nabi sebut lah, bukan saya. Rasul sebut, malaikat akan berada dalam satu garisan yang lurus. Begitulah di mahsyar nanti, malaikat akan berada dalam barisan yang lurus. Wajah Rabbuka wal malakusafan safa. Dan akan datang nanti Allah dan para malaikat dalam ber berbaris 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 <coughs> ha, kat luar pula je ha, luar pun banyak orang no ha, kereta pun ketuk tingkap suat tu kal, gantung tu <coughs> malaikat akan berbaris kita akan tengok tengok kemudian buat apa ustaz ha, ni nak cerita ni nanti ustaz kemudian matahari didekatkan matahari mana tak ada tak tahu sebab matahari telah pun di, dilupuskan Allah buat main matahari panas ni tak timbang lagi ya? Ha? Ni, ni, saya ada cerita ni belum timbang lagi, ni. Allah dekatkan matahari Ada yang berpeluh sehingga peluh itu membentuk banjir. Di sekitar tempat dia berdiri saja. Sehingga menenggelamkan buku lalinya. Yang peluh. Dia duduk cap, cap, duduk pijak. Ada orang yang berpeluh, hadis. Sehingga membentuk banjir di tempat dia berdiri saja. Sehingga mencecah lututnya. Ada orang berpeluh panas sehingga membentuk banjir <coughs> ataupun <coughs> peluh itu menenggelamkan lehernya bahu. Dan ada orang yang panas dan peluh dia sendiri menenggelamkan dia sampai di antara mulut dan hidungnya. Lalu Nabi meletakkan tangannya di antara mulut dan hidung. Nabi buat macam ni. Macam ni. Ay -ay -ay peluh tu duduk macam ni. Begitu. Dan ada orang kata Rasulullah yang berenang-renang di dalam peluhnya sendiri. Panah terlampau. Siksa tuan-tuan. Siksa. 30 tahun kau ustaz. Tadi mukadimah saya abang dah. Bukan 30 tahun. Lama berdiri di mahsyar. Kerana setiap orang akan dipanggil seorang demi seorang untuk timbang. Kalau kita kata seorang setahun saja, seorang setahun saja tuan-tuan. Maka tujuh bilion yang hidup pada malam ni, malam ni ada tujuh bilion atas muka bumi ni. Perlu tujuh bilion tahun. Duh, diri lah. Subhanallah. Semua Nabi ada, semua Nabi ada, semua Rasul ada. Tak ada siapa pun yang bercakap termasuk semua Nabi dan Rasul, semua diam dan tundukkan muka mereka Termasuklah binatang-binatang yang tak ada dosa pun datang ke mahsyar dalam keadaan kepala-kepala kepala binatang itu ditunduk dan dirundukkan ke bawah takut dengan Allah Subhanahu Wa Taala Ada manusia mukanya babi Ada manusia mukanya keldai Orang tuan-tuan orang kepala babi kepala babi tengok innalillahi wa inna ilaihi raji'un malu kan aduh ikut dosa ikut dosa masing-masing ada badan orang kepala himar kepala geltai tu ada yang dibangkitkan di mahsyar dalam keadaan buta buta Dah berdiri susah. Yang tengok pun susah dah. Buta. Dan ada yang dibangkitkan berdiri di mahsyar. Bukan buta saja. Yang ni lagi kritikal. Buta. Pekak tuli. Dia boleh berasa ya. Panas, sakit boleh berasa ya. Dengar ada, nampak ada, bercakap tak boleh. Summan wa umyan wa bukma. buta pekak tuli mangkit di mahsyar yang tengok dan boleh bercakap ni pun susah tak tertanggung apatah lagi hak group ni kumpulan kelima di mahsyar hitam muka hitam legam muka dia hitam dekat adapun orang-orang yang para nabi para rasul pun ni muka bercayalah orang-orang saleh muka bercahaya Tunggu Berapa lama tunggu? Kata para ulama Tunggu dalam keadaan macam tu Tunggu dan berdiri Tentu ambil maklumat ni Tunggu dan berdiri dalam keadaan macam tu Tidak ditimbang seorang pun lagi Tak timbang ni Paling sikit tempoh Paling minimum kata para ulama 50 ribu tahun Sehingga pecah perut mereka kerana kekeringan dan berpecah berlubang-lubang leher mereka kerana kekeringan lubang tunggu apa ustaz tunggu itu yang diceritakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam para nabi di situ ya para rasul ada tuan-tuan tahu berapa orang nabi ada 124000 orang nabi akan dihimpunkan di mahsyar Rasul ada 313. Yang dalam Quran Allah sebut 25 saja. Yang dalam Quran yang Allah sebut 25 saja. Keseluruhan Nabi 124,000. Amai, semua kita akan tengok di mahsyar nanti Kalau berjumpa lah Bila dah terlalu lama Tunggu, ah, ni cerita ni Ni salah satu daripada part Ni satu episod ni, ah, ni. Saya yakin ramai dah pernah dengar cerita ni iaitu syafaat teragung. Ceritanya bila terlalu lama menunggu, manusia mula mengerumuni para ulama. Tonton tengoklah. Ha. Ulama-ulama yang baik sampai di padang mahsyar mereka berperanan. Hati-hati. Nah, jangan lawan dengan para ulama. Ulama ni tuan-tuan akan -tuan, cerita para ulama di dalam alam barzakh ada tugas, di mahsyar ada tugas, dalam syurga masih bertugas dan berperanan ilmu dia. Saya boleh bawa cerita tu setiap satu tu. Di mahsyar manusia mengerumuni para ulama tanya kita macam mana ni? kau lama bagi pendapat jom kita jumpa nabi adam hadis ni hadis panjang hadis ni jom kita pergi jumpa nabi adam minta syafaat dengan nabi adam syafaat yang nak diminta tu bukan untuk masuk syurga tapi syafaat ya allah boleh tak mulakan perhitungan kami dah tak sanggup berdiri tak daya dah Ya Allah Hancur sudah tubuh badan kami Belubang sana belubang sini Tak daya dah Ya Allah <coughs> Tapi nak cakap dengan Allah Orang biasa tak berani Yang paling mulia di Mahsyar siapa? Para Rasul lah Para ulama' cadang Jom kita jumpa Nabi Adam Punya ramai ni Maka berjalan ramai-ramai berimpun Tak semualah wakil Wahai Nabi Adam Tolonglah bercakap dengan Allah Minta supaya Allah mulakan perhitungan Mula hitung tuan -tuan, bukan masuk syurga tau Mulakan perhitungan Apa Nabi Adam jawab? Nabi Adam kata nafsi nafsi Hari ni aku boleh selamat diri aku saja Pi kat Nabi lain Pi kat Nabi lain Nuh, Bahasa kedah pekat ni Bahasa Arab dia Izhabu ila ghairi Izhabu ila ghairi ha, Cakap Arab tak faham pula Kat tu saya terjemah terus tu Nabi Adam kata apa tuan-tuan Pergilah kepada Rasul lain Pergilah kepada Rasul lain Sesungguhnya Hari ini ialah hari yang paling Allah marah dan murka. Allah tidak akan pernah marah seperti hari ini, tidak sebelum ini dan tidak selepas ini. Aku tak berani untuk cakap dengan Allah sebab dulu aku pernah melakukan satu kesalahan. Berapa salah Nabi Adam buat? satu. Berapa jangka hayat Nabi Adam? 940 tahun. Nabi Adam hidup 940 atau 960 saya tak ingat. 940 tahun. Berapa kali salah apa Nabi Adam buat? Sekali. Boleh bercakap ketika tu? Tak boleh. Nabi Adam kata minta maaf. Nafsi, nafsi. Nabi Adam kata diriku diriku maksudnya aku boleh selamat aku je izhabu ila ghairi pilah kan nabi lain izhabu ila nuh ulul azmi nabi nuh ulul azmi manusia beramai-ramai mencari nabi nuh alaihi salam jumpa nabi nuh wahai nuh tolonglah minta dengan Allah untuk untuk dimulakan hisab perhitungan Nabi Nuh bagi jawapan yang sama. Kata Nabi Nuh, nafsi nafsi. Sesungguhnya hari ini ialah hari yang paling Allah murka. Tidak pernah Allah murka sebelum ni dan Allah tidak akan murka seperti hari ini selepas ni, tak akan murka. Hari ini paling Allah murka. Tak ada siapa berani cakap. Nabi Nuh kata nafsi nafsi. Dulu aku pernah melakukan kesilapan. Apa salah Nabi Nuh? Nabi Nuh pun umur dia lebih kurang 950 tahun. Nabi Nuh kata dulu aku pernah buat salah. Aku berdakwah kepada kaum aku siang dan malam 900 tahun. Tonton tahu berapa yang masuk Islam. Tak sampai 80 orang. 900 tahun berdakwah tak sampai 80 orang yang masuk Islam. Itu Rasul kita kalau buat kerja surau orang tak mai tu usah duk buat merajuk lah baru 6 tahun jadi EJK 6 tahun duk buat merajuk pelik lah ni ni hak duk telefon saya satu Malaysia ni ada tempat yang saya kenal dulu duk tani lepas tu tak jadi EJK dah merajuk merajuk tahun merajuk 900 tahun tak pernah merajuk Nabi Nuh alaihissalam Selepas 900 tahun Tak sampai 80 orang Baru Nabi Nuh angkat tangan Nabi Nuh kata Ya Allah Kalau selepas 1000 tahun pun Mereka takkan masuk Islam Ni Ada banyak ni je Maka Nabi Nuh pun minta Ya Allah Tenggelamkan semua sekali tu kesalahan dia Allah makbul tak? Makbul doa tu Rabbi La tazar alal ardi minal kafirina dayyarah Jangan tinggal sebuah rumah pun yang selamat yang mana naik kapal Yang tu selamat Yang tak naik kapal Kesemua hancur Nabi Nuh rasa berdosa Dengan doa tersebut Maka atas rasa salah Itulah Nabi Nuh kata di masyar Aku tak boleh bagi syafaat Kat siapa pun Nafsi-nafsi Diri aku saja Izhabu ila Ibrahim Nabi Nuh kata Pikat Nabi Ibrahim Dia kekasih Allah Khalilullah Manusia pergi ramai-ramai Nabi Ibrahim Wahai Ibrahim kamu mendapat gelaran Khalilullah Bapa kepada segala Nabi dan Rasul Bagi syafaat Nabi Ibrahim kata Nafsi, nafsi Aku tak boleh bagi syafaat hari ni Sebab selama aku hidup Kesalahan aku Aku menipu tiga kali Bukan tipu pun Nabi Ibrahim helah Tuan-tuan, nah. salah satunya ialah Waktu penduduk di negara Iraq tu Buat jom heboh mega Ada konsert menari berjoget Artis pakai ketat-ketat apa -ketat, semua ni Kan artis lah yang nak tarik Cuba tak payah panggil artis tak Orang tak pergi sangat Waktu tu Pemerintah buat Jom heboh mega ni Hak-hak mega punya Nabi Ibrahim tak mau pergi Maka dia pun beritahu kata dia sakit ini sakim aku sakit jiwa dia sakit dia nak kita jiwa dia sakit penduduk kaum tu ingat tubuh dia sakit dia patah tak apa tinggal dia maka tinggal dia seorang je tak pi bukan dia tipu pun no, ada tiga kesemuanya sekali nabi Ibrahim kata aku tak aku tak boleh bagi syafaat pi kat nabi lain izhabu ila ghairi pi lah kat nabi lain pergi kepada Musa yang digelar sebagai kalimullah yang bertutur dengan Allah. Wei tak tahu macam mana. Hebatlah Nabi Musa. Pi kat Nabi Musa, Nabi Musa kata, nafsi nafsi. Hari ini aku selamatkan diri aku sahaja. Allah tidak pernah murka seperti mana Allah murka pada hari ni. Aku tak berani cakap dengan Allah. Rasul. Kata Nabi Musa, dulu aku pernah penampak orang mati orang tu nampak tuan. Ha huh? mati. Bukan dia nak bunuh pun. Tampak-tampak mati. Dia kata itu kesalahan aku. Pergi kepada Aisa. Nabi Musa kata pikat Nabi Isa, lima orang dah. Idhabu ila Isa. Pergi ke Nabi Isa. Ramai-ramai manusia pergi dekat Nabi Isa wahai Isa, semua sama. Nabi Isa pun sebut benda yang sama. Pergi kepada Muhammad. Idhabu ila Muhammad. Pi Muhammad walam yadhkur zamban minhu Nabi Muhammad kata Isa tidak menyebut dosa yang dilakukan dia tak sebut kesalahan yang dia buat kan jadi di situ banyaklah tafsiran dia sama ada Nabi Isa ni tak buat salah langsung sikit pun tak ada hak kesalahan yang dibuat oleh rasul-rasulin Nabi Isa kata pergilah kepada Muhammad dia ialah kekasih Allah makhluk yang paling disayangi oleh Allah subhanahu wa ta'ala paling Allah sayang semua manusia pun pi kat Nabi sallallahu alaihi wasallam pi kat Nabi depa puji Rasulullah wahai Muhammad kamu digelar Habibullah depa <coughs> puji Nabi puji Nabi puji Nabi maka Nabi pun sebut Nabi sebut aku pun berjalan di bawah arash Aras ni apa? Satu hari kita akan tengok di mahsyar nanti. Di mahsyar nanti. No? Ha. Langit tujuh lapis. Tujuh lapis. Letak di tepi kursi. Letak di tepi kursi. Kursi pun makhluk. Langit. Maka langit hak tujuh lapis tadi ni, hak 3,500 ton perjalanan. Kalau letak di tepi makhluk yang bernama kursi, Langit tu macam sekeping besi Yang dilemparkan di tengah-tengah padang pasir Padang pasir tu kursi Sekeping besi Dilemparkan di padang pasir Besi tu langit yang luas tadi Padang pasir tu Kursi Cik lah ya, langit yang luas tadi Kursi letak di tepi aras Bukan letak di tepi Letak di atas aras Ambil kursi letak di atas aras Maka kursi itu sekeping besi Aras itu padang pasir Saat mana aras? Subhanallah Aras Nabi kata selepas semua minta Aku pun berjalan menuju ke bawah aras Macam mana tuan-tuan Film, film lah. Peristiwa itu akan kita saksikan nanti Nabi berjalan Kata Rasulullah Setiap Rasul diberikan satu doa yang tidak akan ditolak oleh Allah Dan kesemua Rasul telah menggunakan doa itu Nabi Musa guna dah Nabi Nuh guna dah Nabi Isa guna dah Semua dah guna doa tu Aku simpan doa itu Untuk digunakan di mahsyar Memberikan syafaat kepada umat aku Rasulullah Ni yang cerita Nabi sayang umat Ni cerita dia Nabi rindu umat yang dia tak pernah tengok Dia sebut kat sahabat Dia kata aku rindu dengan ahbab Kekasih, kekasih aku Sahabat kata ya Rasulullah Kekasih mana lagi ni Abu Bakar Omar duduk depan Nabi kata kalian saudara Saudara aku No Kekasih, kekasih aku ialah mereka yang beriman dengan aku Tetapi tidak pernah melihat aku Dan tidak pernah berjumpa dengan aku Rindu Nabi, menangis Nabi depan sahabat Heran sahabat Abu Bakar duduk situ, Nabi masih merindui kita Nabi kata aku tinggalkan doa ini Untuk aku gunakan di mahsyar Waktu tu Nabi guna Maka Nabi pun sujud Di bawah arash Nabi sujud Dengan satu sujud kemuliaan dan keindahan sujud itu tidak pernah dilakukan oleh mana-mana Nabi dan Rasul lalu Allah SWT pun perintah kepada Nabi SAW Ya Muhammad Wahai Muhammad irfa' ra'asak angkat kepala kamu Ishfa' tu syafa' bagilah syafa'at kamu akan memberi syafa'at sal tu'tah mintalah apa juga kamu akan diberikan permintaan itu apa Nabi sebut Nabi pun bangkit daripada sujud mulut perkataan pertama yang keluar daripada mulut mulut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ialah ummati ummati Rasulullah ummati ummati umat aku ya Allah umat aku ya Allah bukan disebut diri dia ketika Rasulullah menyebutkan diri mereka nafsi nafsi Nabi bangkit daripada tempat yang mulia sujud kataan pertama yang keluar dan yang kedua yang keluar Nabi kata Rabbi ummati ummati umat aku ya Allah umat aku ya Allah lalu Allah Allah Subhanahu taala pun mengarahkan kepada Rasulullah yang ni manusia yang paling VIP melebihi para nabi dan rasul lain tadi ada manusia yang paling celaka ni manusia yang paling VIP melebihi nabi dan rasul lain Maksudnya nabi dan rasulin tak dapat keistimewaan tu. Keistimewaan itu hanya diperolehi oleh umat Nabi Muhammad. Apa dia? Bila Nabi bangkit, Nabi sebut ummati, Allah Taala pun sebut wahai Muhammad, masukkan umat kamu ke dalam syurga, iaitu mereka-mereka yang masuk syurga tanpa dibuka buku timbangan mereka. Tak timbang tuan-tuan. Semua Tak semua. Tak semua Tak semua Nabi sebut dalam hadis tersebut Hadis sahih tu Nabi kata 70 ribu Di kalangan umat aku Akan dibangkitkan oleh Allah Selepas Nabi sujud syafaat tu Allah Ta'ala arahkan Buat masuk wahai Muhammad Buat masuk syurga depan ni Ambil ambil Tonton 70 ribu Umat Nabi Muhammad Sahabat sahaja ada 140 ribu <coughs> Sekian terima kasih no? Sahabat sahaja 140 ribu hmm. Ada sambungan hadis yang masuk syurga tanpa hisap ni Dan bilangan dia lebih ramai Bukan 70 ribu tu sahaja Tapi lebih ramai Ada lagi yang lain Maksudnya masih ada ruang dan peluang untuk kita hak masih hidup malam ni tuan-tuan ni ni hak ni yang berapa hari bulan ni yang masih hidup untuk mohon dengan Allah Subhanahu Wa Taala dapat lailatul qadar minta dengan Allah ya Allah mati dalam keadaan masuk syurga firdaus dalam keadaan tanpa hisab dan azab ada orang masuk syurga firdaus tapi kena timbang ada masuk syurga firdaus tanpa ditimbang dan tanpa azab itu permintaan duduk dalam rawdah minta yang tu dapat tempat duduk depan multazam minta yang tu dapat ruang malam lailatul qadar minta yang tu yang tu yang paling tinggi sekali ni minta naik pangkat tu minta naik pangkat dapat kerja tempat elok minta hak kepala hak ekor semua diikut yang ekor ni semua ikut tak perlu minta pun betul betul mujarak tuan-tuan minta yang atas Allah makbul yang atas hak bawah ni semua Allah bagi tak perlu sebut pun di mana sahaja tempat mustajab doa Allah bagi minta reda Allah syurga Firdaus tanpa hisap dan azab seluruh ahli keluarga kita dan seluruh orang Islam masuk Allah Ta'ala pun arah Ya Adam Allah Ta'ala panggil Nabi Adam ni, ni akan berlaku ni di mahsyar Wahai Adam Akhrij ba'asan nar Allah Ta'ala dah Approve permintaan Rasulullah Nak dimulakan hisab Lalu Allah Ta'ala pun panggil Wahai Adam Asingkan Penduduk syurga dan neraka Sorry saya silap yang tu last kan? ha, Yang tu last Lepas pada timbang semua no? Nabi Adam bangkit Dia pun asingkan tuan -tuan. Dia bangun Dia pun asingkan Di mahsyar yang ramai tu Nabi Adam asingkan Setiap seribu orang Satu ahli syurga 999 ahli raka Ketika itu beruban kepala orang, orang kepala bayi ketika diasingkan satu penduduk syurga 999 penduduk neraka kata para sahabat beruban rambut bayi nak abang kata berita tu sangat menakutkan tuan-tuan seorang aja ni ni kalau malam ni 500 orang baru separuh 1000 seorang saja Allahu akbar lalu didatangkan seorang makhluk ni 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 mahsyar ni tuan ah. Ha? Ni saya sebut apa yang penting, penting. Didatangkan seorang makhluk. Makhluk itu namanya kematian. Kita tak perasan tuan-tuan ah. Ha? Mati ialah makhluk. Mati. Nyawa makhluk tak nyawa, roh. Makhluk. Mati. Mati, mati. Mati itu juga makhluk. Dibawa makhluk, eh, dibawa kematian di mahsyar datang ke hadapan lalu dibunuh kematian itu maka kekallah yang masuk syurga takkan bertemu dah dengan kematian selama-lamanya yang masuk neraka yang dibakar itu kekal juga hidup selama-lamanya kerana kematian telah dibunuh oleh Allah Subhanahu Wa Taala yang rasa apa yang duduk neraka rasa lah. sakit sakitlah sakit sakit mati tak mati Allah sebut dalam Quran Sabbihis marabbikal a'la sampai ayat mutu la yamutu fiha wala yahya itu ahli neraka mati pun tidak hidup pun tidak sakit kerana kematian sudah dimatikan oleh Allah maka kekal selama-lamanya lah wahai penduduk syurga kekal hidup dan kekal hidup jugalah selama-lamanya wahai penduduk neraka Al-Fatihah mula panggil Berapa ribu Bilion Berapa ribu bilion Manusia ketika itu Dipanggil lah seorang demi seorang Lalu kita tertanya-tanya Siapa manusia pertama Nabi jawab Cerita Nabi sebut benda ni Nabi kata manusia pertama dipanggil Nama pertama ialah Nuh AS Nuh mana ni ustaz Dulu ada classmate nama Nuh juga Nuh yang akan dipanggil itu ialah Nabi Nuh AS Bukankah dia Rasul? Dia Rasul Adakah dia akan ditimbang dosa, dia akan ditimbang amalan-amalan dia? Ya, falanas'alannal ladhina ursila ilaihim walanas'alannal mursalin Rasul pun kami akan soal Umat pun kami akan soal Nabi Nuh adalah rasul pertama yang dipanggil tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian. Nabi Nuh pun berjalan mai di depan. Semua orang tengok. Semua orang perhati. Tuan-tuan, hak geng tadi masuk syurga dah. Pergi rehat dah. Yang geng tadi pergi rehat dah. Di mana mereka berehat? Jawapannya di Telaga Kausar. Telaga Kausar adalah satu part Selepas semua orang <coughs> Bukan semua orang Siapa saja yang hab, sudah habis ditimbang Dia akan berjalan menuju ke, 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 ke kawasan Telaga para Rasul Setiap Rasul ada telaga Telaga yang paling besar Ialah telaga Nabi Muhammad Dia panggil Haudun Nabi Sallallahu alaihi wasallam Bilangan cawannya Lebih banyak daripada bilangan bintang Di angkasa lepas Rasulullah semua tunggu di sana. Rasulullah yang geng-geng awal tadi ni. Sonok tuan, tuan Tunggu di sana. Kita di sini nak jadi apa lagi? Wallahu alam ni ni baru nak dengar cerita ni. Sembilan dah tu saya kata pukul 12. Ha, saya akan ambil benda penting ya. Nabi Nuh pun pergi ke depan. Buka buku amalan Nuh alaihissalam. Lalu dibuka buku amalan. Tuan-tuan, malam ni kita semua hidup buku amalan kita sedang dibuka. Berlumbalah untuk melakukan kebaikan walaupun memberikan seteguk air kepada orang miskin. Faman mithqala dzarratin khairan yarah. Kebaikan yang sebesar zarah pun kalian akan lihat. Keluar surau tertendang selipar orang. Pong pi. Tak tak jauh dalam 2 meter ya. Dia tak ambil balik. Dia pun pergi. Tertendang selipar 2 meter itu akan ditunjuk dan dipertayangkan serta ditimbang di mahsyar. Gelak-gelak juga, sungguh. Tu tendang kalau yang balas. Oh, bukan balas slipper ustaz zaman hari ini balas balas kereta, motor. Berat tuan-tuan, berat. Orang yang menghayati mahsyar susah untuk buat kesalahan dan dosa. Dia tahu betapa periknya Antara benda kecil yang akan ditimbang di mahsyar Ialah sebentuk jarum yang dipinjam dan tidak dikembalikan Berdirilah berapa tahun disebabkan jarum itu Antara bentuk-bentuk kecil yang akan ditimbang di mahsyar Kamu lalu tepi orang Islam Kamu tarik muka tapi dengan dia Bila kamu lalu Tentu muka Memang dia tak kenal kamu. Kamu tak kenal dia. Tapi kamu lemparkan wajah yang tak elok kepada dia. Yang tu pun dia akan tuntut di masyar. Apatah lagi makan harta anak yatim. Apatah lagi pin, buat pinjaman dengan bank konvensional dengan sistem riba. Sampai hari ini dah 18 tahun duk guna sistem riba. 18 tahun dosa riba duk tanggung. Nabi Nuh dipanggil habis Nabi Nuh bukan habis tu masuk neraka lah masuk selesai adalah orang soleh para rasul ni timbang dia cepat timbang dia selesai habis maka diberikan keputusan penuh kepada Nabi Nuh ahli syurga atau ahli neraka yang tu ayat Quran tu fa amma utiya kitabahu bi bila diserahkan bu keputusan penuh tu Maka tangan ni akan diangkat secara secara bukan dia sendiri yang angkat. Tangan tu akan naik sendiri. Kalau naik tangan kanan ahli syurga. Ada orang naik tangan kiri. Selesai semua para nabi dan rasul dipanggil, orang biasa dipanggil. Mula dengan umat Muhammad. Orang-orang soleh dipanggil, ditimbang. Walaupun dia soleh ditimbang satu persatu. Iqra kitabak baca buku amalan kamu Bila kita hidup buku amalan kita sedang dibuka Hari kematian buku amalan itu akan digulung Lebar buku amalan itu sejauh mata memandang punya luas tulis dicatitkan secara terperinci dan akan dipertuntunkan perbuatan itu sesaat demi sesaat Allah Ta'ala pun sebut Iqra' kitabak Baca Teliti amalan kamu Kafa binafsikal yawma alaika hasiba Cukuplah kamu menjadi saksi Dengan apa yang kamu buat Ada benda Kamu buat Isteri kamu tak tahu Allah dan diri kamu saja yang tahu Ada benda yang kamu buat Suami kamu pun tak tahu Allah dan kamu saja yang tahu Sebab tu bila bentang tu Allah Ta'ala kata Aku bentangkan ni, tengok, cek, teliti, cukup kamu menjadi saksi. Tak perlu panggil orang. Dia pun tengok satu persatu. Allah Taala tanya, ada nak ada nak komen? Betul tuan? Allah Taala tanya, ada benda nak nak nak, nak, nak ragu-ragukan ada kot malaikat aku me, melakukan kesalahan ketika mencatat amalan kamu? Hari ni zaman putar belit. Hari ni zaman pusing-pusing. Hari ni zaman orang yang buat dia nafikan. Nanti bila Allah Taala tayang video tu tak nak nafi apa? Rakaman 64 tahun perjalanan hidup dia tayang. Tengok parti tak ada benda apa dah nak nafi. Lalu ditimbang. Orang soleh timbangannya cepat, sangat cepat tuan-tuan. Dia tak makan masa tahun. Orang soleh timbangannya cepat, Lalu tangan kanan dia pun angkat. Apa berlaku tuan-tuan? Bila orang soleh habis ditimbang, amalan dosa eh, amalan pahalanya lebih banyak. Dosa dan pahala sebelum saya lupa akan dilihat seperti mana tuan-tuan melihat kotak tisu ni. Hari ni kita sedekah nampak tak pahala? Tak nampak. Hari ni kita buat dosa nampak dosa? Tak nampak. Di mahsyar bila Amalan itu ditimbang jadi dosa jadi pahala nampak berketul-ketul pahala ber, berketul-ketul dosa. Ada orang bergunung-ganang dosanya. Begunung dosanya. Apabila orang soleh habis ditimbang dengan cepat maka dia pun ambil buku dengan tangan kanan. Seronok tuan-tuan. Orang yang pernah ambil SPM, pernah habis first degree, sarjana muda Tambah-tambah orang yang pernah buat PhD Bila dia dapat ni Sijil PhD dia Seronok tak? Rasa macam nak lompat Dengan siapa kita nak tunjuk Bila kita mendapat kejayaan Dengan ahli keluarga kita Begitulah yang berlaku di mahsyar Yang itulah yang Allah cerita dalam Quran فَأَمَّا مَنْ أُوْتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ Yang ambil buku keputusan dengan tangan kanan fasawf yuhasabu hisaban yasira dia akan ditimbang dengan mudah wa yang qalibu ila ahli masrura dia akan berlari mendapatkan ahli keluarganya dalam keadaan yang begitu gembira nak tunjuk apa ayah alung jadi ahli syurga juga alhamdulillah ya ayung alung ahli syurga juga Mak ke mak kamu mana long? Tak jumpa pun. Mak dulu tak pi kuliah. Tulah ayah duk pesan dah, mak duk tengok drama aja. Contoh itu gelak kuat tu. Tengok sungguh dah pasal. Hati ah hati-hati. Sungguh tuan-tuan ni ayat Quran. Dengan siapa lagi kita nak kongsi kegembiraan selamat daripada api neraka? Dengan ahli keluarga. Berlari-lari dapatkan ahli keluarga ha ummu kitabiyah. Pakat tunjuk kat orang ni tengok ni, tengok kejusan aku ni. Ni ayat Quran. Surah lain pula. Menunjuk-nunjuk dia. Waktu tu tak ada bongkak takabur tak ada dah. Seronok terlampau jadi ahli syurga. Tuan-tuan bukan dapat PhD bukan SPM 10A pun seronok dah. Seronok sampai tak boleh nak fikir dah. 8A seronok dah, seronok. Berlari-lari bawa keputusan cari ahli keluarga dia. Tengok ahli keluarga dia. Ahli keluarga dia. abang dah lepas. Tekuk kok ayah yang dah lepas. Tengok ada ayah. Jerit kat ayah ayah. Alung pun ahli syurga. Tunjuk kat orang lain ni. Tengok ni. Allah sebut. Ha umuq ra'u ni. Tengok ni. Buku aku. Subhanallah. No? Hmm. Ada orang hak jahat. cimbang Nampak ah dosa pahala. Pahala dia sebesar rumah. Dosa dia sebanyak seratus gunung. Bersusun gunung sampai Alinaka Ketika nak bagi buku amalan fa amma utiya kitabahu wa ra'a ambil buku daripada belakang ambil buku amalan daripada belakang macam mana tu Kata para ulama tafsir, dia masukkan tangannya melalui lehernya dan menembusi ke belakang. Dia ambil kot tu. Tangan ni masuk sini, tembus ke belakang. Dia ambil, ambil buku amalan je. Fasawfa yada'u thubura. Bergolek-golek dia, menjerit. Menyesal bergolek-golek menjerit menyesal menyesal apa tak ada lah yang terakhir untuk malam ni Ini ni yang terakhir last lah cerita tak habis lagi ni last <tong> no? yang ni last yang terakhir yang penting lah tapi hadis ni pun ramai yang dah pernah dengar iaitu orang-orang yang muflis di mahsyar sahabat tanya ya Rasulullah manusia ramai di mahsyar Bagaimana untuk kamu kenal itu umat kamu? Nabi kata, hanya umat aku sahaja yang apabila berada di mahsyar anggota wuduknya bercahaya. Apa anggota wuduk tuan? Muka, telinga, kepala, tangan, siku, kaki. Kamu cahaya. Maka Nabi sebut kat sahabat, Nabi pesan kat sahabat dan untuk kita semua pesanan ni sesiapa yang nak anggota wuduknya berlebihan cahaya maka lebihkan basuhan. Lebih basuhan tu maksudnya basuh tujuh kali ke ustaz? Tidak. Kalau basuh tangan daripada sini sampai ke siku, lebihkan sikit. Sunat lah eh? ni eh, sampai sini. Tak nampak siku nah. Eh? Lutut ah siku betul lah. Ni siku. Ah basuh lebih sampai sini. Ada beberapa sahabat ketika berwuduk dia basuh sampai sini. Tapi janganlah basuh daripada siku ke sini pula. Punya wara alim, tani tak basuh. Punya sunnah ni. ni. Semangat dengar ceramah nak bagi cahaya, orang kata, "Eh, tu pasal apa tu? Ni nak bagi cahaya tani." Cahaya pada depan tak basuh. Nah, sini kena basuh faman istata' minkum ay yutil ghurratahu falyafal tu hadis dia hadis sahih siapa nak cahaya lebih basuh lebih kepala jangan malas lelaki dan perempuan boleh menyapu keseluruhan kepala basahkan tangan celuk dalam kolah angkat buat macam ni tolak ke depan semua ni cahaya kalau ni, ambil uduk sini, tu duduk. Ah depan tu jelah. Hak rambut upin tu. Hak tu je saya tiga lain tu. Dak betul. Nabi sebut siapa yang nak lebih lebihkan basuhan. Lebihkan basuhan. Tapi hati-hati hati-hati juga tuan-tuan. Kerana ni hadis ni penutup ah malam ni habis ah 9:15 dah. Hadis ni penutup iaitu muflis. Sangat menakutkan Kata Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam Ada orang di masyarakat dia datang Umat aku Datang dalam keadaan Anggota wuduknya bercahaya Dia duduk bahasa selamat dah Tengok lah tuan-tuan Anggota wuduk bercahaya Umat Nabi ni, Ditimbang Bila ditimbang Ramadan tak pernah tinggal Haji pun buat Zakat tak pernah tinggal. Semayang fardu tak pernah tinggal. Maka bertimbun-timbun bergunung gananglah pahalanya. Dia pun sekata selamat dia. Alhamdulillah. Sebelum nak diberikan buku keputusan penuh, malaikat tanya. Soalan ni bukan untuk dia saja, tetapi untuk semua orang yang ditimbang. Kata malaikat, siapa yang kenal dengan lelaki ni? Sila tampil ke hadapan. Lalu datanglah isteri, anaknya, ramai orang yang kenal dia, jiran dia apa semua. Lalu berkata isterinya, "Ya Allah, dia suami aku. 93 tahun aku hidup dengannya. Tak pernah dia mengarahkan aku untuk menutup untuk aku menutup aurat. Bahkan dia melarang aku untuk menutup aurat. Maka hari ini ya Allah, aku nak tuntut pahala tu daripada dia. Allah arah wahai malaikat, pindahkan pahala dia pihak dia ni. Pihak isteri dia minta, baru isteri minta. Dosa 45 tahun tak pernah suruh isteri tutup aurat. Isteri pakai senak jin sampai malam ni. Malam ni sebab mai kuliah lah pakai baju lah Setiap malam pakai sunat jin. Haram berdosa besar. Nampak ni? Tapi saya sebut, biar menyesal di dunia, boleh tegur, tuan-tuan. 37 tahun berkahwin, sunat jin pakai. Dia kata, Ya Allah, aku nak tuntut dengan suamiku hari ni di masyarakat. Nak tinggal banyak mana, tuan-tuan? Anak lima orang pula. Ya Allah, ayah tak pernah ajak semayang. Tak pernah ajar semayang Dia pergi masjid Tapi dia tak ajak kami Hati-hati tuan-tuan <tuh> Jangan kita perasan seorang-seorang Anak tinggal Tak pernah suruh Satu persatu datang Baru isteri dengan anak-anak mai Nabi kata mereka inilah yang muflis Umat aku Datang di mahsyar Nabi sebut tuan-tuan, hadis ni hadis sahih. Salat tak tinggal kata Rasulullah. Puasa tak pernah tinggal Ramadan. Haji tak pernah tak, tak tak tinggal, zakat tak tinggal, tetapi dia banyak melakukan dosa dengan orang. Ambil hak orang. Mengumpat orang ini, bohong orang ini, merobohkan rumah tangga orang ini. Menipu orang ini, bunuh orang itu, pukul orang ini, Contoh-contoh yang saya sebutkan tadi ialah contoh-contoh yang disebutkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu dipindahkan pahalanya kepada mereka seorang-seorang. Ingat tuan-tuan dengan siapa kita buat penaya. No? sementara masih hidup kalau pernah ambil harta orang kembalikan. Kalau yang tu harta keluarga yang perlu dibahagikan, bahagikan. Tak banyak mana pun, 10 ribu, 3-4 tahun habis Bukan 3-4 tahun Ustaz 10 ribu sekarang ni setahun habis Dan ia adalah hak semua adik-beradik yang wajib dibahagikan Hati-hati Kata Rasulullah hati-hati Yang ada kaitan dengan orang lain Ambil hak orang Cemarkan maruah orang Tipu dan mengumpat orang itu dan orang ini Hati-hati Pahala mereka akan dipindahkan kepada Orang yang dia yang dia zalimi Akhirnya kata Rasulullah Habis pahala dia Bila habis pahalanya Malaikat kata Ya Allah pahala dia dah habis Allah Ta'ala pun arah Wahai para malaikat Pindahkan dosa mereka kepada dia Maka waktu tu dia pun di, Menghimpunkan dosa Mula himpun dosa Akhirnya dosa dia pun bergunung ganang Pahala sudah rapat habis Allah Ta'ala pun arahkan Lemparkan dia ke dalam neraka Walainya billah Setakat itu dulu insyaAllah ceramah pada malam ni Sekadar itu dulu semoga kita semua mendapat Manfaat daripada apa yang saya sampaikan InsyaAllah Sama-sama lah kita mendoa kepada Allah Supaya Allah SWT golongkan kita Pada malam ni dan semua umat Islam Dimasukkan ke dalam syurga Allah Mendapat reda Allah melihat wajah Allah Duduk tinggal sebumbung Dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Dan masuk syurga tanpa hisap Dan azab Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Siapa orang salaf-salaf yang mengaku pada hari ini? Salaf-salaf itu sebenarnya sebenar wahabi itu tuan, tuan Orang wahabi tak sanggup pakai jenama wahabi Kerana wahabi telah difatwakan oleh ribuan para ulama Sebagai akidahnya rosak Tak ada siapa orang wahabi di Malaysia mengaku dia wahabi itu